Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan puan-puan? Hari ini kita nak membicarakan tentang seorang ibunda para ulama, iaitulah Ummu Sulaim. Siapakah Ummu Sulaim? Ummu Sulaim adalah ibunda kepada Anas bin Malik. Siapakah di antara kita yang tak mengenal Anas bin Malik radhiyallahu anhu, pembantu setia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat dekat beliau? Anas adalah salah satu daripada 7 sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dialah sahabat terakhir yang wafat di Basrah setelah berumur lebih dari 100 tahun. Pada perguruan tinggi, Anas bin Malik telah banyak meluluskan ulama-ulama hebat dalam sejarah. Sebut saja misalnya Hasan al-Basri, Ibnu Sirin, Asy-Sya'bi, Abu Qilabah, Bakhul, Umar bin Abdul Aziz, Thabit al-Bunani, Ibnu Syihab az-Zuhri, Qatadah as-Sadusi dan lain-lain. Sejak pertemuan pertamanya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Anas langsung jadi orang terdekat baginda. Dialah pembantu setia, oleh kerana menjadi seorang pembantu setia Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjadi pembantu peribadi, maka pastilah Rasulullah mengkhususkan Anas dalam masalah-masalah tertentu yang tak diketahui sahabat lainnya. Kerananya lah Anas yang meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menggiliri kesembilan isteri baginda dalam sepagian dengan sekali mandi. Anas adalah sahabat yang beruntung berkat doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda berdoa, "Ya Allah, perbanyakkanlah harta dan keturunannya serta panjangkanlah usianya. Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taitahu." Inilah satu doa yang pernah dibacakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kononnya usia beliau ini berkat daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Usianya mencapai 103 tahun, anak keturunannya mencapai ratusan orang, bahkan menurut penuturan salah seorang puterinya yang bernama Umainah, sejak ayahnya berketurunan sampai setibanya Hajjaj bin Yusuf di Basrah, sudah 129 orang dari anak cucunya yang dimakamkan. Tentang kekayaannya, diriwayatkan bahawa Anas memiliki sebuah kebun yang menghasilkan buah-buahan 2 kali dalam setahun, padahal kebun lain hanya sekali. Di samping itu, kebunnya juga menebarkan aroma kasturi yang semerbak. Salah satu murid terdekatnya bernama Thabit al-Bunani menuturkan, ada seorang yang hendak menaksir tanah milik Anas. Maka orang itu bertanya, apakah tanah tuan mengalami kekeringan? Namun, tanpa banyak bicara, Anas segera melangkah kakinya menuju sebuah tanah lapang. Ia kemudian solat lalu mengangkat kedua tangan seraya berdoa kepada Allah. Maka ketika dia berdoa itulah muncullah sebongkah awan raksasa yang menyelimuti tanahnya. Sesaat kemudian hujan pun turun dengan derasnya dan kolam Anas dipenuhi dengan air. Padahal saat itu adalah musim kemarau. Anas kemudian mengutuskan salah seorang ahli keluarganya untuk cek semula sampai manakah lokasi yang terkena hujan tadi. Ternyata hujan tersebut hampir tidak melebihi tanah miliknya sahaja. Jelas inilah merupakan rahmah Allah bagi Anas radhiyallahu anhu, dan kisah ini benar adanya kerana diriwayatkan dari 2 jalur yang berbeza dan keduanya sahih sebagaimana yang diriwayatkan oleh Az-Zahabi dalam siyarnya. Siapakah Anas bin Malik? Anas bin Malik adalah anak kepada Ummu Sulaim. Inilah ibu yang membesarkan nama yang kita sudah ceritakan sedikit daripada latar belakangnya tadi. Anas tidak lahir daripada belahan batu. Kecerdasannya tidak muncul begitu saja. Ada peranan besar daripada Ummu Sulaim, iaitu ibunda Anas bin Malik, yang mewarnai kehidupan sang tokoh. Maka marilah kita perhatikan bersama-sama bagaimanakah kehidupan ibunda ini. Suatu ketika Nabi SAW berkunjung ke rumah Ummu Sulaim. Begitu ibuku tahu akan kunjungan Nabi, ia segera menyuguhkan kepada Nabi kurma dan juga minyak samin.
Nabi kata, kembalikan saja kurma dan minyak saminmu ke tempat semula kerana aku sedang berpuasa, kata Rasulullah. Setelah itu, Nabi bangkit dan Nabi solat sunat 2 rakaat dan mendoakan kebaikan bagi Ummu Sulaim dan keluarganya. Wahai Rasulullah, selepas daripada itu, Ummu Sulaim berkata kepada Nabi SAW, aku memiliki hadiah khusus bagimu. Apa itu? Tanya Nabi. Orang yang siap membantumu. Anas, jawab ibuku. Setelah itulah Rasulullah SAW memanjatkan doa untukku hingga tak tersisa satu pun dari kebaikan dunia dan akhirat yang melainkan beliau memohonkan untukku. Itulah doa yang telah kita bacakan di awal tadi. Allahumma akthir ma lahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taitahu. Masya Allah, inilah ibunda seorang tokoh besar, Anas bin Malik. Baik kita kenal dengan lebih dalam lagi berkaitan dengan Ummu Sulaim. Ibnu Abdul Bar mengatakan bahawa para sejarawan berbeza pendapat mengenai nama Ummu Sulaim yang sebenarnya. Ada yang mengatakan namanya Sahlah, ada yang mengatakan Rumailah, ada yang mengatakan Rumaisah, ada yang mengatakan Unaifah ataukah Mulaikah. Akan tetapi yang jelas julukannya ialah Rumaisah ataupun Rumaisah. Dan beliau merupakan salah seorang yang telah dijamin sebagai penghuni syurga, antara wanita-wanita yang dijamin sebagai penghuni syurga, seperti mana yang diriwayatkan dalam hadis Al-Bukhari dari Jabir bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika aku masuk jannah, tiba-tiba aku melihat di sana ada Rumaisah, isteri Abu Talha. Masya Allah, siapakah yang tidak mendambakan tentang perkara ini dijamin oleh Nabi SAW, dan kita sedang membicarakan tentang susuk tubuh ini. Ummu Sulaim, beliau termasuk wanita yang cemerlang akalnya. Selain cerdas, dia juga penyabar dan pemberani. Inilah 3 sifat yang menurun kepada Anas bin Malik dan mewarnai perangainya di kemudian hari. Ya, kecerdasan biasanya melahirkan kecerdasan. Kesabaran melahirkan kesabaran dan keberanian melahirkan keberanian. Sebelum bernikah dengan Abu Talha, suami Ummu Sulaim adalah Malik bin Nadar, iaitu ayah Anas. Ketika dakwah Islam terdengar kepada Ummu Sulaim, segeralah dia dan kaumnya menyatakan keislamannya. Bahkan Ummu Sulaim kemudian menawarkan Islam kepada suaminya yang ketika itu masih musyrik. Namun di luar dugaan Malik justru marah kepadanya dan meninggalkannya, dan akhirnya Malik pergi ke negeri Syam dan meninggal di sana. Ada 3 perkara tadi, iaitu kecerdasan, yang kedua kesabaran, yang ketiga keberanian. Mari kita lihat ketiga-tiga perkara itu yang ada pada susuk tubuh Ummu Sulaim. Ummu Sulaim bagaimana kecerdasannya ketika mana setelah berpisah dengan suami yang pertamanya, iaitu suami yang pertama mangkat, meninggal, maka Ummu Sulaim bernikah dengan Abu Talha. Tapi sebelum itu Abu Talha ketika mahu meminang Ummu Sulaim, Abu Talha belum lagi memeluk Islam, lalu ditolak oleh Ummu Sulaim. Sungguh tidak pantas seorang musyrik menikahiku. Tidakkah engkau tahu, wahai Abu Talha, bahawa berhala-berhala sesembahanmu itu dipahat oleh budak dari suku ini dan itu, sindir Ummu Sulaim. Jika kau suluh dengan api pun ia akan terbakar. Lanjutnya lagi. Maka Abu Talha berpaling ke rumahnya. Akan tetapi kata-kata Ummu Sulaim tadi yang bijaksana membekas di hatinya. Benar juga gamamnya. Tak lama kemudian Abu Talha menyatakan keislamannya. Aku telah menerima agama yang kau tawarkan, kata Abu Talha kepada Ummu Sulaim. Maka berlangsunglah pernikahan antara mereka berdua, dan Ummu Sulaim tidak meminta mahar apapun selain keislaman Abu Talha, kata Anas. Masya Allah. Inilah kecerdasan seorang wanita yang merupakan ibunda kepada tokoh yang besar, Anas bin Malik. Apakah kisah ketabahan Ummu Sulaim dan kematangan berfikirnya? Dari pernikahannya dengan Ummu Sulaim tadi, Abu Talha dikaruniakan 2 orang anak. Ada satu di antaranya amat ia kagumi, namanya Abu Umair. Namun sayang, Abu Umair tidak berumur panjang. Ia dipanggil oleh Allah ketika masih kanak-kanak. Anas bercerita, satu ketika Abu Umair sakit parah.
Tatkala azan Isyak berkumandang, seperti biasanya Abu Talhah berangkat ke masjid. Dalam perjalanan ke masjid tadi, anaknya iaitu Abu Umair dipanggil oleh Allah. Dengan cepat, Ummu Sulaim mendandani jenazah anaknya, kemudian membaringkannya di tempat tidur. Ia berpesan kepada Anas agar tidak memberitahu Abu Talhah tentang kematian anak kesayangannya itu. Kemudian ia pun menyiapkan hidangan makan malam untuk suaminya. Sepulang dari masjid, seperti biasa Abu Talhah menyantap makan malamnya, kemudian menggauli istrinya. Di akhir malam, Ummu Sulaim berkata kepada suaminya, "Bagaimana menurutmu keluarga si Fulan? Mereka meminjam sesuatu dari orang lain, tapi ketika diminta, mereka tidak mahu mengembalikannya. Mereka merasa keberatan atas penarikan pinjaman itu." Apa jawab Abu Talhah? "Mereka telah tidak berlaku adil." Maka dijawab pula oleh Ummu Sulaim dalam keadaan yang lirih, "Ketahuilah, sesungguhnya puteramu adalah pinjaman dari Allah. Dan kini Allah telah mengambilnya kembali." Apa yang dijawab oleh Abu Talha? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Segala puji bagimu ya Allah. Lihatlah bagaimanakah ketabahan seorang wanita yang bernama Ummu Sulaim. Ketika mana anaknya meninggal dunia, masih lagi beliau cerdas untuk memikirkan satu perkara yang luar biasa, yang tidak mungkin difikirkan oleh orang biasa. Dan kalau kita lihat tentang keberanian Ummu Sulaim, beliau adalah seorang wanita yang sukar untuk dicari tandingannya. Selain cerdas dan juga penyabar, Ummu Sulaim adalah seorang yang berani. Anas menceritakan bahawa satu ketika Abu Talhah bersama dengan Ummu Sulaim ketika perang Hunain. Ia melihat bahawa di tangannya ada sebelah pisau. Maka Abu Talhah segera melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perihal Ummu Sulaim. "Wahai Rasulullah, lihatlah Ummu Sulaim keluar rumah sambil membawa pisau segala," kata Abu Talhah. "Wahai Rasulullah, pisau ini sengaja kusiapkan untuk merobek orang musyrik yang berani mendekatiku." Itu pula dijawab oleh Ummu Sulaim. Bahkan menurut Az-Zahabi, Ummu Sulaim juga pernah terjun ke dalam perang Uhud, dan ketika itu ia juga kedapatan membawa sebelah pisau. Bayangkan seorang wanita juga turut serta dalam peperangan. Peperangan bukanlah sesuatu perkara yang suka-suka untuk disertai oleh mana-mana manusia, tetapi lihatlah Ummu Sulaim dalam memperjuangkan agama Allah. Beliau juga pernah terlibat dalam beberapa siri peperangan seperti peperangan Hunain dan juga peperangan Uhud yang telah kita nyatakan sebentar tadi. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, inilah salah satu daripada ibunda para ulama yang mahu kita kenali bersama-sama. Mudah-mudahan lebih ramai ibu yang mencontohi bagaimanakah susuk tubuh ibunda para ulama. Mudah-mudahan kita juga bakal melahirkan generasi yang hebat, bahkan lebih hebat harapnya, insya-Allah. Kita berjumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah Hafiz Hamzah.